TV KPM. Assalamualaikum. Hai semua. Anda sedang menonton Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Selama satu jam ini, Nisa akan menemani murid-murid yang menonton bagi slot tahap 2. Satu lagi mata pelajaran menarik yang akan kita sama-sama pelajari. Sebelum itu, murid-murid di rumah, Nisa nak ingatkan semua agar kekal menjaga SOP dan patuhi peraturan yang telah ditetapkan bagi memastikan keselamatan diri kita dan juga orang lain. Jangan lupa untuk pakai pelitup muka di mana sahaja anda berada. Jangan lupa untuk pastikan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih sekiranya boleh. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun atau gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu. Hari ini bagi mata pelajaran reka bentuk dan teknologi, apa agaknya yang sama-sama kita nak pelajari dan siapakah guru-guru yang akan bersama-sama dengan kita? Jomlah kita pun tak nak berteka-teki, kita tonton profil mereka. Baiklah murid-murid, jom kita nak persilakan guru-guru kita hari ini. Kita ada Cikgu Fifi Nur Ilya dan juga Cikgu Afiq. Hai Cikgu, selamat datang ke Didik TV. Hai. Hai. Kedua-dua Cikgu kita hari ini merupakan guru-guru dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 82. Betul Cikgu? Betul. Baiklah, hari ini saya tak sabar-sabar nak pelajari. Apa khabar Cikgu Fifi? Sihat. Alhamdulillah, ya. Cikgu boleh say hi ataupun cakap lambai-lambai dekat murid-murid kita di luar sana. Cikgu Afiq, apa khabar? Khabar baik. Saya seronok hari ini kita ada kembali Cikgu Afiq dan Cikgu Fifi. Saya nak tanyalah ya Cikgu Afiq, Cikgu Fifi, apa yang kita nak pelajari hari ini, tajuk kita dan macam mana kita nak kaitkan dengan apa yang telah kita tonton sebentar tadi. Tetapi sebelum itu, saya nak minta Cikgu Fifi untuk perkenalkan diri kepada murid-murid yang sedang menonton kita di rumah. Silakan Cikgu Fifi. Hai, assalamualaikum murid-murid. Nama Cikgu Fifi. Okay, Cikgu telah pun Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 82. Pengalaman Cikgu mengajar adalah selama setahun. Terima kasih Cikgu Fifi. Cikgu Afiq pula Cikgu, silakan. Okey, hai murid-murid semua. Nama cikgu ialah Cikgu Ahmad Afiq bin Ahmad Asri. Cikgu mengajar di SK Putrajaya Presin 82 dan ini merupakan tahun ketiga saya mengajar. Baiklah, terima kasih Cikgu Afiq, Cikgu Fifi. Berbalik kepada soalan saya sebentar tadi, kita telah lihat beberapa sedutan dari pembelajaran yang sebelumnya bersama-sama dengan mungkin Cikgu Afiq juga kan dalam video itu tadi. Takut salah orang pula. Mungkin Cikgu boleh kaitkan tajuk kita hari ini dengan apa kaitan dengan video yang telah kita tonton tadi. Silakan Cikgu. Okey, sebenarnya kalau kita dapat tengok video yang tadi, kita dah tengok kita dah belajar asas kepada pengaturcaraan itu sendiri. Ya, betul. Dan juga kita dah pun cuba pada mulanya. Jadi hari ini apa yang kita nak belajar ialah dengan tajuknya ialah Ayuh Kita Bina. Ayuh Kita Bina cikgu? Ya, Ayuh Kita Bina. Bukan, bukan bina rumah. Bukan bina rumah. Bukan bina rumah. Oh, barulah saya faham. Saya pun sebelum ni ada belajar dengan Cikgu Nancy tentang Sprite. Sebab saya ada nampak ada Sprite dekat sini. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, saya nak tanyalah Cikgu Afiq, mungkin Cikgu Fifi, apa yang kita sama-sama nak capai hari ini dengan murid-murid yang sedang menonton? Okey, jadi apa yang kita akan capai pada hari ini, di akhir siaran ni cikgu harap murid semua dapat membina, yang kita nak bina tu ialah atur cara struktur kawalan jujukan. Yang akan menggunakan feature-feature yang sesuai lah untuk sesuatu objek. Baik. Yang pertamanya kita akan melakukan pergerakan daripada kedudukan A dan kedudukan B. Baik. Yang kedua kita akan memaparkan dialog. Dialog. Dan yang ketiga ialah mengeluarkan bunyi. Mengeluarkan. Jadi ada tiga lah tadi. Ya. Pergerakan. Pergerakan. Dialog. Dialog. Dan bunyi. Dan bunyi. Betul. Berdebar pula saya. Cikgu Fifi bantu saya. Boleh cikgu? Eh? Boleh. Boleh, tak ada masalah murid-murid di rumah. Kami harapkan anda semua bersedia untuk sesi kita hari ini bagi mata pelajaran tahap 2 reka bentuk dan teknologi. Hari ini tajuk kita, Ayuh Kita Bina. Tapi bukan bina rumah. Baiklah, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, jom kita berhenti seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Didik TV KPM. We'll be right back.
TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM bagi slot tahap 2 mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Hari ini topik kita Cikgu Afiq, Cikgu Fifi, ayo kita bina. Kita nak bina apa? Kita nak bina atur cara struktur jujukan. Betul Cikgu? Betul. Takut salah pula. Saya pasti murid-murid semua sudah bersedia. Kita dekat sini pun kena bersedia. Yang pertama, kita mestilah sanitasi tangan kita sebelum memulakan aktiviti. Saya nak jemput Cikgu Afiq. Silakan untuk sanitasi terlebih dahulu. Okay, baik, Cikgu Afiq boleh berundur sedikit dan Cikgu Fifi bagi menjaga berjarakan fizikal di antara kita. Dan saya ada pembasmi kuman bersaiz poket yang sering saya bawa ke mana-mana untuk memudahkan penggunaan. Baiklah, kita semua sudah bersedia. Murid-murid di rumah diharapkan sudah bersedia dengan mungkin bahan rujukan atau buku nota, pen dan pensel atau dengan komputer masing-masing. Jom kita nak mulakan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, jadi sebelum kita mulakan, saya harap semua murid sudah pun bersedia dengan buku teks masing-masing. Buku teks masing-masing, jangan lupa. Okey, jadi boleh rujuk muka surat 92 sehingga 94. Baik. Buku teks tahun 4. Okey. Okay, jadi tulis dulu. Baik. Okey, daripada tadi kita asyik sebut ayuh kita bina. Betul tak Nisa? Betul. Jadi macam yang Nisa cakap tadi, apa yang kita nak bina ialah atur cara struktur kawalan jujukan. Tetapi sebelum kita mulakan kita punya atur cara ni, kita mestilah mengetahui ketiga-tiga benda ni dulu. Yang pertamanya ialah situasinya. Situasi. Yang kedua ialah algoritma. Dan yang ketiga ialah sudocode. Baik. Okey, kalau kita sebutkan algoritma dan sudocode ni, kita tak faham, betul tak? Betul. Mungkin terkeliru dengan terma-terma yang digunakan, Cikgu. Jadi, Cikgu dah pun sediakan dia punya maksud. Okey, Cikgu Fifi boleh tak tolong bacakan apakah maksud algoritma? Algoritma ialah langkah-langkah untuk menyelesaikan masalah atau melaksanakan tugasan. Baik. Okey, algoritma ni ialah langkah-langkah. Yang kedua ialah sudocode, ialah satu set pernyataan dalam bahasa biasa. Sudocode menunjukkan langkah demi langkah melaksanakan tugasan dari mula hingga tamat. Jadi kalau kita tengok dua-dua maksud ni Zah, sebenarnya nampak macam sama, betul tak? Nampak macam lebih kurang je Cikgu. Dua-dua langkah. Kita nak bezakan Cikgu. Okey, tak apa. Jadi lepas ni Cikgu akan tunjuk dulu satu contoh situasi, contoh algoritma dan contoh sudocode. Baik, barulah kita akan bina. Ya. Okey, jom kita tengok contoh situasi. Okey, inilah contoh situasinya. Ibu ingin menyediakan teh o panas. Oh, sedap betul. Sedap. Nyatakan cara-cara menyediakannya. Okey, ini ialah dia punya situasi. Jadi berdasarkan situasi ini, macam kita cakap tadi, kita perlu menyediakan algoritma. Algoritma. Okey, ini algoritmanya. Okey, Cikgu Fifi boleh tolong baca? Boleh. Mula-mula masukkan air ke dalam cerah elektrik dan panaskan air sehingga mendidih. Kemudian tuangkan air panas tadi ke dalam teko. Masukkan seuncang teh ke dalam teko. Rendamkan dan biarkan seketika sehingga air bertukar warna perang ke kuningan. Keluarkan uncang teh dan masukkan gula. Kacau gula sehingga larut, tuangkan teh ke dalam cawan dan hidangkan. Baik, tapi kan cikgu, ini macam langkah-langkah yang saya biasa buat dekat rumah aja. Ya, betul. Jadi sebenarnya kita nampaklah dia macam bercerita mengenai langkah-langkah tersebut. Jadi sekarang kita nak tengok apa pula itu sudocode. Ya. Okey, jom kita tengok sudocode. Jom kita tengok. Nampak tak? Lebih ringkas kan? Nisa. Sudocode ni kita buat bagi setiap ayat dan kalau Nisa perasan, di atas sekali kita akan mulakan dengan perkataan mula dan akan tamat dengan perkataan tamat. Jadi dua ni memang wajib adalah bila sudocode. Dan biasanya bila kita buat sudocode, perkataan di depan tu kita akan masukkan kata kerja. Contohnya dekat sini, kalau saya baca, mula masukkan air ke dalam cerek elektrik. Panaskan air sehingga mendidih. Tuangkan air panas ke dalam teko, masukkan seuncang teh ke dalam teko dan berikutnya. Jadi ini ialah semuanya kata kerja. Jadi nampak tak beza dia? Yang tadi ni macam kita buat karangan ayat macam ni kan. Betul. Jadi yang apabila kita buat sudocode, kita akan jadikan macam nilah. Lebih ringkas dengan penggunaan kata kerja di awal setiap langkah tu ya cikgu. Ya betul. Barulah saya faham. Okey, jadi sekarang kita dah pun faham. Apabila kita embas kembali situasi macam mana, algoritma macam mana dan sudocode macam mana. Jadi sekarang kita nak tengok situasi bagi projek yang kita akan bina. Baik, jom. Kita nak bina apa? Okey, jadi cikgu nak minta tolong Nisa. Tolong bacakan situasi projek yang berada di atas. Ini dia, murid-murid, ini dia situasi projek yang akan kita bina bersama-sama.
Rati ingin pergi ke majlis hari lahir rakannya. Dia mempercepatkan langkahnya sebaik sahaja terdengar muzik hari lahir. Berdasarkan situasi yang diberi, masukkan dialog yang sesuai. Macam mana ya cikgu? Kita dah diberikan situasi. Baik? Okey, kalau kita perasan kat situasi ni, kita perlu tengok apakah dia punya kata kunci dia. Kata kunci. Okey, yang pertama kita tahu Rati ni pergi ke majlis hari lahir. Okey, jadi kita itu ada pergerakan. Betul? Yang kedua, dia mempercepatkan langkahnya. Maksudnya dia nak ubah masa pergerakan dia. Masa pergerakan, baik. Daripada perlahan kepada laju. Baik. Yang ketiga, dia ada terdengar muzik hari lahir. Terdengar muzik hari lahir. Maksudnya dah ada tiga lah. Ya. Dan yang terakhir, berdasarkan situasi yang diberikan, masukkan dialog yang sesuai. Maksudnya kita kena ingat, dekat sini ada empat perkara yang perlu kita lakukan dalam projek atau cara kita ni tadi. Okey, ada empat perkara. Pergi ke majlis hari lahir, berjalan pergi, mempercepatkan langkah, terdengar muzik dan dialog. Baik, kita dah ada empat perkara yang kita perlukan. Seterusnya, cikgu, apa yang kita perlu lakukan? Okey, kalau kita ingat yang tadi kan, macam cikgu cakap tadi, yang pertama situasi. Yang seterusnya mesti ada algoritma. Jadi, jom kita tengok. Baik. Algoritma telah cikgu siapkan. Jadi, supaya memudahkanlah. Okey, yang pertama, pilih sprite seorang perempuan. Seorang perempuan. Okey, kenapa seorang perempuan? Sebab Rati lah. Rati. Karakter kita pada hari ini ya, murid-murid. Mungkin kalau nama dia Ashraf, kita boleh letak Kita letaklah Acap ke. Baik. Okey, yang kedua, tetapkan kedudukan sprite pada sebelah kiri, kemudian bergerak ke tengah. Oh, okey. Yang ketiga, masukkan lagu hari lahir dan dialog. Dan yang keempat, sebaik sahaja terdengar lagu, sprite bergerak ke kanan dengan lebih pantas. Maksudnya dekat sini kita dapat tengoklah situasi ini. Dia ada keempat-empat tadi. Pergerakan, lagu, dialog dan juga ubah kelajuan. Okey. Baik. Jadi Nisa, cikgu rasa berdasarkan apa yang kita dah imbas dan kita ada algoritma dan situasi. Betul. Cikgu nak Nisa tolong cikgu. Saya. Ya. Nisa bersama murid-murid di rumah. Ya. Bantu cikgu untuk melengkapkan tugasan bagi menulis sudoku. Baiklah murid-murid di rumah, jom kita lakukan bersama-sama. Ayo kita bina. Okey, saya akan mulakan cikgu ya. Okey. Yang penting yang saya ingat sudoku wajib ada perkataan. Yang ini cikgu, kita ada perkataan mula. Jadi saya akan tampakkan perkataan mula. Betul ya cikgu Tak apa, nanti kita sembang. Okey. Saya berdebar pula. Okey, lepas mula. Dari A ke B. Dari A ke B menunjukkan daripada lokasi ataupun kedudukan A ke B. Maknanya dia bergerak. Kata kerjanya bergerak. Kata kerjanya bergerak. Okey, murid-murid di rumah, jom, adakah jawapan kita sama? Okey. Lagu hari lahir. Lagu hari lahir menandakan beliau terdengar muzik, betul cikgu? Ya. Kalau terdengar muzik, kita kena masukkan. Masukkan lagu hari lahir. Saya berdebarlah macam mana ni murid-murid di rumah. Saya harap jawapan kita betul. Okey. Masukkan lagu hari lahir. Baik, masukkan lagu hari lahir. Terusnya. Kemudian kita ada dialog. Majlis sudah bermula. Saya perlu cepat. Saya rasa kita perlu masukkan dialog. Masukkan dialog. Masukkan dialog. Tinggal lagi dua ni, Sam. Tinggal lagi dua je. Pasti boleh ni. Pasti boleh murid-murid di rumah. Kelajuan. Pergerakan dari B ke C. Sebab situasi itu tadi ada menunjukkan yang Rati berjalan dengan cepat bila terdengar lagu. Jadi kita ubah kelajuan pergerakan beliau. Ya, berharap betul lah ya murid-murid di rumah. Saya macam yakin dengan jawapan saya. Saya pasti murid-murid di rumah pun menjawab dengan yakin. Dan kita akhiri sudoku kita dengan tamat. Okey, baiklah. Ini jawapan yang Nisa telah letakkan dengan bantuan murid-murid di rumah. Kita lakukan bersama-sama. Saya harap betul lah. Tapi jom, kita nak semaklah jawapan saya. Boleh cikgu Afiq? Betul, jom kita semak. Okey, jom. Jadi macam yang seperti cikgu dah katakan tadi, kita akan bermula dengan perkataan apa? Mula. Mula. Jadi sudah betul. Betul. Yang kedua ialah bergerak. Bergerak. Jawapannya? Betul. Dah dua. Dah dua markah dah. Yang ketiga ialah masukkan. Masukkan lagu hari lahir. Ya, betul juga. Betul. Tiga markah. Dan yang keempat, masukkan juga. Masukkan. Dan jawapannya ialah betul. Betul. Yang kelima, ubah kelajuan dari pergerakan
dari B ke C. Betul. Betul juga. Betul. Dan yang terakhir sudah semestinya tamat. Jadi Nisa dapat markah penuh tak cikgu? Jadi Nisa dapat markah yang penuh. Ya, terima kasih. Tanya okay. Juga murid-murid di rumah. Disebabkan Nisa dapat markah yang penuh, cikgu nak bagi ganjaran kepada Nisa. Bagi ganjaran? Apa dia ganjaran saya dapat? Cikgu akan bagikan. Bintang. Bintang. Terima kasih cikgu. Saya peganglah bintang ni. Yeay, Nisa dapat ganjaran bintang. Tanya terima kasih. Okey, murid-murid yang betul dekat rumah boleh claim dekat ibu bapa sendiri. Dapat ganjaran juga. Ganjaran. Baik. Wah, okay. Kita dah selesai menulis sudoku, cikgu. Betul. Jadi jom kita tengok yang berikutnya. Jom. Okey, jadi sekarang apabila kita dah selesai membina sudoku, kita akan memilih sprite kita. Macam baik. Kita tahu, apabila kita membina menggunakan Scratch, sprite yang pertama dia akan meletakkan gambar kucing ni lah. Betul. Kucing ni. Ataupun Oyen lah kita panggil. Oyen. Okey, sprite ni merupakan image grafik yang digunakan sebagai objek dan melakukan arahan. Dikenali sebagai? Peperi. Peperi, betul. Jadi macam yang kita tahu, kita tadi nama dia ialah Rati. Rati. Jadi kita akan pilih. Sprite baharu ialah sprite perempuan. Perempuan. Okey, jadi murid boleh pilih dekat sen bawah ni. Kita pilih dekat bahagian yang tertulis new sprite tu, cikgu. Ya, di bahagian new sprite. Di dalam tu ada pelbagai sprite. Dan kita boleh ambil yang mana yang sesuai mengikut situasi. Baik. Okey, yang berikutnya. Iaitu memilih blok atau cara. Okey, yang ini adalah sangat penting. Di mana kita perlu memilih blok yang sesuai dengan situasi yang kita jalankan tadi. Baik. Berdasarkan sudokod yang kita bina. Jadi contohnya dekat sini. Kita nampak? Kita akan memulakan segmen atau cara. Kita akan menggunakan kategori blok iaitu event. Yang mana kita dapat pilihlah mengikut dia punya apa ni? Kita punya kesesuaian kita. Kesesuaian yang tadi tu blok. Okey, yang kedua iaitu motion. Apabila kita nak meletakkan apa? Kedudukan awal sprite itu tadi. Macam kita tahu kita nak letakkan awal di kiri, bahagian kiri, bahagian A ke B tadi kan? Jadi kita akan menggunakan motion. Set X to 0 dan set Y to 0. Baik. Kita boleh cari dalam tu. Dan yang ketiga iaitu bunyi. Memainkan bunyi yang dipilih. Kategori blok dia ialah sound, yang berwarna warna ungu. Macam merah jambu ke ungu? Merah jambu. Merah jambu. Merah jambu. Okey, dekat sini dia boleh play sound meow. Tapi kalau kita untuk situasi kita, bunyi apa yang sesuai? Kita kena masukkan lagu Selamat Hari Jadi. Lagu betul. Macam tu, jadi kita boleh cari sound yang sesuai dalam ni. Okey, andainya situasi kita tu tak ada bunyi tu. Jadi kita boleh rekod dan letakkan di dalam ini. Ya, saya ingat hari tu saya ada belajar macam mana nak rakamkan suara saya untuk masukkan kepada sprite ni. Ya, betul. Baik. Okey, dan yang keempat ialah motion. Motion iaitu pergerakan. Yang elemen kita letak tadilah. Pergerakan. Bergerak atau meluncur ke kedudukan tertentu dalam tempoh masa yang dipilih. Jadi mungkin ini kita akan menggunakan dua. Sebab apa? Sebab pertamanya dia berjalan biasa dan yang kedua dia mengubah kelajuan pergerakan. Maksudnya kita akan pakai dua kali lah. Betul. Dan yang terakhir kita masukkan dialog dalam tempoh masa yang dipilih menggunakan kategori blok looks. Dan yang berwarna ungu. Warna ungu. Jadi kalau Nisa perasan sebenarnya setiap blok ni mempunyai warna yang berbeza. Dia nak memudahkan kita untuk mengingat blok mana yang kita akan gunakan. Betul tu. Okey, jadi kita untuk memilih blok-blok tersebut tadi sebenarnya kita ada di bahagian atas sini. Jadi dalam ni kita boleh carilah macam tadi cikgu cakap, ada motion, looks, sound, event, control dan sebagainya. Kita kena pergi kepada tab skrip tersebut dan kita dapat lihat blok-blok yang tersenarai. Apa yang kita perlukan untuk projek kita hari ini yang kita nak bina. Baik, jom cikgu kita lihat. Okey, jadi yang terakhir. Okey. Sekarang ni atur cara kita dah pun lengkap 4 daripada 6 itu. Kita dah pun bagi situasi dan kita dah pun bagi algoritma. Nisa dan murid-murid telah pun melengkapkan sudokod. Dan seterusnya kita dah memilih sprite dan blok atau cara. Jadi tinggal lagi dua. Iaitu menentukan bukan sprite dan membina atau cara. Membina atau cara. Baik. Jadi yang ini kita akan bersama selepas ini. Kita akan buat dengan Cikgu Fifi. Saya nak tanyalah murid-murid di rumah semua dapat mengikuti dengan baik tak? Wah, nampaknya mereka dapat mengikuti dengan baik dan semuanya gembira dapat ganjaran. Nisa pun gembira sangat dapat bintang sebab dapat jawab soalan menulis sudokod bersama-sama dengan murid-murid di rumah. Selepas ini, kita akan bersama-sama dengan Cikgu Fifi untuk menyambung menentukan kedudukan sprite dan membina atau cara. Jadi jom, ayo kita bina. Tapi selepas ini, kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Thank you.
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Afiq dan Cikgu Fifi dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Persin 82 bagi mata pelajaran tahap 2 Reka Bentuk dan Teknologi. Tajuk kita hari ini cikgu-cikgu, ayo kita bina. Kita nak bina apa? Kita nak bina atur cara struktur kawalan jujukan. Betul cikgu ya? Sebentar tadi Cikgu Afiq telah bersama-sama dengan kita menjelaskan apa itu algoritma, apa itu sudokod. Kita telah sama-sama lihat bagaimana nak menulis algoritma dan juga sudokod. Sekarang ni kita nak sambung ke langkah yang seterusnya. Saya pun dah bersedia ni dengan komputer riba saya yang lengkap dengan perisian scratch. Jadi murid-murid di rumah diharapkan semuanya sudah bersedia. Jom kita mulakan. Silakan Cikgu Fifi. Baiklah murid-murid, hari ini sekarang ini cikgu akan mengajar bagaimana nak bina atur cara pengaturcaraan berdasarkan situasi algoritma dan sudokod yang telah pun kita hasilkan sebentar tadi. Ya, betul cikgu. Baik. Jadi cikgu mengharapkan murid-murid di rumah boleh bersedia dengan aplikasi stress masing-masing. Baik. Okey. Okay. Baik. Sebelum tu kita dah bersedia? Saya dah sedia. Saya sedia. Murid-murid di rumah juga bersedia? Okey, baik. Ayo kita bina. Jom. Ayo kita bina. Baiklah. Yang pertama sekali, kita lihat pada papan simulasi di bahagian Cikgu Afiq. Ya. Okey. Di situ adalah papan simulasi di mana ia merupakan gambaran secara ringkas mengenai apa langkah-langkah yang kita akan buat hari ini. Baik. Okey. Jadi kita akan pergi satu demi satu. Boleh. Baik. Sekarang ini, berdasarkan situasi tadi Nisa. Siapakah nama dia? Nama karakter kita atau watak kita iaitu Rati. Rati nak pergi majlis ajar dia ni cikgu. Ya betul. Rati nak pergi majlis hari lahir. Ya, hari lahir. Kawannya. Okey, jadi Nisa rasa apakah sprite yang sesuai? Kita perlu memilih watak sprite yang saya rasa watak perempuan. Watak Rati. Perempuan kan. Okey. Jadi kita kena tukarkan sprite kucing itu, kucing Oyen kita kepada sprite seorang perempuan. Perempuan. Baik, kita tukarkan. Cikgu Afiq akan tukarkan. Dan ada watak kita, cikgu. Ya. Rati dah bersedia dah tu, cikgu. Jadi sekarang ni kita dah tukarkan di papan simulasi kita. Jadi sekarang kita nak pergi pada aplikasi Scratch kita. Mari. Di skrin kita. Bagaimana kita nak tukarkan. Masukkan sprite baharu. Okey. Sebelum yang pertama sekali, kita kena buang dulu. Padam dahulu. Sprite. Watak Oyen kita ni. Bye-bye Oyen. Okey? Selamat tinggal. Kita tekan. Double click. Okey. Kemudian kita pilih delete. Delete. Okey. Saya dah pilih delete. Dan akan terpadamlah sprite kucing tersebut. Ya. Yeah. Baik. Kemudian kita pergi kepada new sprite. Ada satu ikon seperti macam robot lah kan? Ya. Klik di situ, tekan di situ. Kemudian akan ada keluar pelbagai sprite. Betul tak? Banyaknya, cikgu. Contoh apa, Nisa? Kita ada Abby, kita ada gambar macam bola, kita ada watak ballerina, buah apple pun ada. Banyak, betul. Cikgu, macam mana nak pilih ni? Okey, memandangkan kita punya situasi adalah seorang perempuan, jadi cikgu ingin ambil every walking. Every walking. Okey. Kita klik pada every walking. Kemudian kita tekan okey. Di bawah ya. Okey, di bawah. Okey, dan akan keluarlah kita punya sprite yang baharu iaitu seorang perempuan. Tengok watak kita ni pun macam tengah nak berjalan sesuailah dengan situasi Rati yang nak pergi ke majlis hari lahir rakannya. Ya, betul. Baik. Okay. Dah selesai untuk kita dapatkan new sprite. Baik. Okey, kita pergi pula kepada kita lihat pada papan simulasi kita. Okey, kita nak masukkan pemula dahulu. Pemula. Kita nak mulakan dalam dari mana? Kenapa tu? Kita perlu letak pemula kerana setiap atur cara tu kita kena tahu macam mana kita nak mulakan. Ya, jadi kita kena tetapkan pemula dahulu. Bagaimana nak tetapkan pemula? Okey, kita tengok pada skrin aplikasi Scratch kita. Mari. Pergi pada blok palette script. Baik. Tekan event. Event. Okey, saya tekan apakah event. Apa warnanya itu, Cikgu Afiq? Warna oren. Warna oren. Coklat-coklat sikit kan? Okey. Perang-perang sikit. Perang-perang sikit. Okey. Warnanya kita ambil yang bertulis when icon bendera klik. Okey. Kita ambil
Yang benda hijau tu cikgu. Ya. Tarik dan lepaskan di bahagian script area. Okey. Saya dah buat dah. Maka inilah pemula kita. Okey. Jadi selesai untuk pemula. Kita pergi kepada untuk menetapkan kedudukan sprite pula. Ya, baik. Okay. Mari kita tengok pada papan simulasi. Okey. Kita nak menetapkan kedudukan sprite daripada kedudukan A tersebut. Ya. Kedudukan A dan bergerak ke kedudukan B. Okey. Untuk menetapkan kedudukan di A, kita perlu tahu paksi X dan paksi Y. Baik. Okey. Paksi X ni adalah secara mendata. Daripada kiri ke kanan. Ya. Okey. Kalau paksi Y dia adalah secara menegak. Atas ke bawah. Itu adalah pergerakan untuk sprite paksi X dan paksi Y. Okey. Jadi untuk kedudukan A, paksi X ni adalah nilainya adalah negatif 100. Negatif 100. Y-nya adalah kosong. Ya, okey. Jadi cuba kita nak lihat pada kedudukan B pula. Kedudukan B. X ni berapa Cik Rafiq? X bersamaan kosong. Y-nya? Sama juga kosong. Kosong. Okey, jadi kita nak tetapkan kedudukan A dan kemudian kita gerakkannya kepada kedudukan B. Mari kita buat di aplikasi Scratch kita. Okey. Ayo kita bina. Okey. Jadi kita pergi kepada blok palette script. Baik. Okey. Kemudian kita tekan motion. Motion. Untuk pergerakan kan cikgu? Iya. Yang berwarna biru gelap tu. Warna biru betul. Baik. Okey, kemudian kita ambil blok yang bertulis set X to 0. Ada tak Nisa? X to 0. Okey, saya dah jumpa cikgu. Okey. Kita tarik dan kemudian kita lepaskan di script area. Okey, kosong tadi kita nak ubahkan dia kepada nilai kedudukan AX tu negatif? Negatif 100. Negatif 100. Jadi kita ubah. Ubah. Negatif 100. Okey. Kemudian kita nak set pula kedudukan Y. Okey, kita ambil blok yang bertulis set Y to 0. Kita tarik. Set Y to 0. Kemudian kita lepaskan. Cikgu Afiq, Y-nya perlu ditukar ke? Cikgu rasa tak perlu. Sebab kenapa? Memang kosong. Sebab memang nilainya adalah kosong. Okay. Baik. Jadi kita kekalkan. Ini adalah kedudukan untuk sprite berada di kedudukan A. Mari kita tengok. Okey. Cikgu akan pasang dan cikgu akan mulakan menekan ikon bendera dan kita tengok sama ada berjaya ataupun tidak. Okey, apa yang saya ingat untuk ikon bendera hijau ni adalah untuk kita uji atau cara kita betul tak cikgu? Betul Nisa. Oh, saya punya pun menjadilah. Okey, berjayalah ya. Berjaya setakat ini. Jadi kita nak buat pergerakan pula daripada kedudukan A ke kedudukan B. Okey. Jadi, caranya adalah kita pergi kepada skrip blok palette skrip. Tempat yang sama iaitu motion, block motion. Kemudian kita ambil glide 1 second to X negative 100, Y kosong. Okey, kita sudah tarik dah. Dan lepaskan di bahagian script area. Glide. Okey, jadi nilai untuk X adalah kosong. Kita boleh tukarkan dia. Y juga adalah kosong. Okay. Baik, cikgu akan cuba untuk uji sama ada kita berjaya ataupun tidak. Okey, jom kita uji. Kita tekan ikon bendera berwarna hijau. 1, 2, 3. Jadi! Okey, dia jadi. Dia bergerak. Okey. Jadi, kita selesai menetapkan kedudukan sprite di kedudukan A. Dan kita telah pun menggerakkannya di kedudukan B. Okey. Jadi, kita lihat pada papan simulasi kita. Baik. Sekarang Rati telah berada di kedudukan B, cikgu. Betul. Jadi, seterusnya kita nak masukkan lagu birthday kita. Ya, lagu hari lahir kita. Ya, jadi Cikgu Afiq boleh masukkan. Kita ambilkan muzik ya. Ya, kita masukkan muzik. Masukkan muzik lagu birthday. Okey. Okey. Okey, jadi ayo kita lihat pula pada paparan skrin kita. Jom. Okey, cara untuk kita masukkan lagu. Okey. Kita pergi pada blok palette skrin. Ya. Okey, dan pilih sound. Pilih sound. Okey. Tekan dan kemudian pilih blok yang bertulis play sound pop. Play sound pop yang atas sekali ya, cikgu? Atas sekali. Okay, kemudian kita tarik dan kita lepaskan di bawahnya. Baik. Saya dah masukkan. Okay. Macam mana play sound pop kan, Nisa? Betul ke?
Bunyi ni bukan bunyi yang tepat untuk projek kita, cikgu. Kita nak lagu birthday, betul tak? Betul, kita nak lagu selamat hari lahir. Jadi kita kena cari lagu birthday tu. Macam mana? Okey, kita pergi pada block palette sounds yang atas, sebelah yang kostum. Sounds. Okey. Dekat tab tu ya, cikgu? Ya, betul. Okay. Saya dah jumpa dah. Nampak kan a new sound, ada satu ikon seperti pembesar suara. Okey. Okay. Tekan di situ. Okey, kemudian akan keluar berbagai. Banyak kan, Nisa? Banyaknya. Ya, banyak. Okey, kita ada pelbagai bunyi di situ. Tapi kita nak lagu birthday. Ya, kita maka nak kita cari. Kita kena cari lagu birthday. Baik. Macam mana kita nak cari, cikgu? Banyak betul, banyak, cikgu. Banyak, dia dekat berada di bahagian tepi sekali. Ada tak, Nisa? Ada. Saya akan scroll ke bawah. Kita tekan dan kemudian kita tekan okey. Akan keluarlah paparan lagu birthday apa di sini. Nama, kenapa lagu birthday tak jumpa? Mungkin Cikgu Afiq boleh bantu Cikgu saya. Cikgu Afiq akan bantu. Ha. Okay. Malumlah banyak sangat, saya jadi terkeliru. Ya, saya dah nampak. Dah nampak dah. Okey, kita akan pilih. Terima kasih Cikgu Afiq. Okey. Kita akan pilih dan tekan okey. Okey. Kita pergi ke pula pada tab script kita. Script. Kita nak tukar pop tu kepada birthday. Ya. Yeah. Jadi play sound, tekan pada pop. Okey. Dan keluar birthday, betul tak, Nisa? Cuba tekan, ada birthday, ya, betul? Kita tekan anak panah ke bawah kecil sebelah pop tu. Akan ada satu perkataan birthday. Dan tekan di situ. Dan kita cuba uji sama ada berbunyi ataupun tidak. Kita tengok jadi ke tidak ni, Kay? Satu, dua, tiga. Mungkin ada, ada. Wah, ada lah. Wah, ada bunyi lah. Mungkin tak apa-apa murid dia tak dengar tak? Tapi okey. Okey. Wah, okay. ada bunyi. Alright, okey. Jadi sekarang ni kita lihat pula papan simulasi kita. Kita dah masukkan lagu. Jadi seterusnya kita nak masukkan dialog, Nisa. Dialognya. Boleh Cikgu Afiq bacakan dialognya? Okey, dialognya ialah majlis sudah bermula. Saya perlu cepat. Jadi macam mana Nisa nak masukkan dialog ni? Kan? Dekat dialog. Okay. Jadi jom, kita lihat pada skrin kita, okey? Sama-sama. Kita pergi pada block palette script kita, text script kita. Okey. Kemudian kita tekan pada looks. Looks, okey, saya dah jumpa. Okey, kemudian ambil blok yang bertulis say hello for 2 second. Okey, saya akan tarik dan lepaskan pergi ke sebelah. Okey, dan kemudian kita masukkan dialog tadi. Dialog kita yang berbunyi Majlis sudah bermula. Saya perlu cepat. Saya perlu cepat. Kita menaik pun begitu cepat ya. Ya, cepat. Okey. Okey. Jadi, kita dah selesai dialog. Kita pergi pula pada papan simulasi kita seterusnya. Okey, adalah untuk menggerakkan kedudukan B ke kedudukan C. Dengan kelajuan yang lebih laju. Lebih laju, ditingkatkan lagi kelajuannya. Ditingkatkan lagi, ubah kelajuannya. Baik. Bagaimanakah caranya? Adalah okey, kita tengok pada paparan skrin kita. Okey. Pergi pada bar script, text script. Okey, kemudian klik motion. Motion, okey. Okey. Kita ambil blok yang bertulis glide 1 second to X dan Y. Okey, baik. Sudah jumpa. Dan lepaskan. Okey. Boleh Cikgu Afiq beri tahu apakah nilai X dan Y-nya? Okey, bagi kedudukan C, X bernilai 200 dan 200. Y ialah sifar kosong. Okey, jom kita ubah. Jadi kita ubah X kepada 200 dan Y kita kekalkan kepada kosong. Okey. Tapi kan cikgu dekat sini berarti perlu berjalan dengan lebih cepat. Maknanya kita kena ubah kelajuan. Macam mana nak ubah kelajuan ni cikgu? Okey, baiklah. Nak ubah kelajuan. Okey, cuba Nisa pergi kepada bar kita. Ya. Okey, skrip kita tu yang atas sekali yang glide yang pertama tu. Baik. Okey, ubahkan dia kepada 3 second. 3 second. Okey. Okay. Yang bawah tu kita tukar kepada 2. Oh, yang kita 2. Telah lakukan bersama-sama tadi. 13 pula. Lama sungguh dia berjalan. Okey, nanti kita akan tengok kelajuannya akan berubah. Macam mana cikgu nak tengok? Cikgu nak uji Nisa punya. Boleh? Boleh. Yang saya dah siapkan ni. Okey, saya akan hantarkan melalui email, boleh cikgu? Boleh. Okey, saya hantarkan melalui email. Nisa berikan pada cikgu melalui email. Saya akan hantar email kepada cikgu. Okey, dah. Hantar. Dah? Dah hantar dah. Okey. Cikgu pun dah dapat? Dah dapat. Okey. Laju sungguh internet di TV. Okey. Jadi kita akan ujilah bersama-sama. Okey. Murid-murid boleh tengok pada skrin bagaimanakah hasil
yang Nisa telah buat. Okey, jom. Sama-sama, okey? Satu, dua, tiga. Berjalan. Perlahan, ya? Ha, ada lagu, ada lagu. Kemudian dia laju. Laju, ya. Bagaimana Cikgu Fifi? Cari tak? Akhirnya, ujiannya adalah mantap. Berjaya. Ganjaran kepada Nisa. Ganjaran lagi. Saya dah ada satu bintang tadi di sini. Encik Robok saya cuba nak pegangkan. Nak pilih, ada banyak ni. Okey. Cikgu nak pilih hatilah. Hati. Sayang Nisa kan? Okay. Oh, terima kasih. Tanya Nisa. Terima kasih Cikgu Fifi. Okay. Nisa dah ada dua ganjaran, bintang dan hati. Murid-murid di rumah juga. Ini ganjaran yang kita akan kongsikan bersama-sama kerana murid-murid di rumah pun dapat melakukan dengan baik. Tahniah semua. Jom, kita nak bergerak seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM bagi slot tahap 2 mata pelajaran reka bentuk dan teknologi bersama Cikgu Afiq, Cikgu Fifi. Dalam tajuk kita hari ini, Ayo kita bina. Sekarang kita dah bina bersama-sama. Nisa pun dah dapatkan ganjaran. Kita telah lakukan aktiviti bersama-sama. Kita dah tahu apa itu algoritma. Kita dah tahu apa itu sudokod dan kita telah membina kita punya sprite atau cara kita ni berdasarkan situasi projek kita hari ini di mana watak kita Rati ingin ke majlis hari jadi. Beliau terdengar pula lagu hari jadi dan beliau mempercepatkan langkahnya serta kita telah memasukkan dialog. Kita telah lakukan bersama-sama dan dapat ganjaran. Tapi kan walaupun seronok sangat sesi kita pada hari ini, kita telah pun tiba di penghujung kelas lah cikgu-cikgu. Sedih. Jadi saya nak minta Cikgu Fifi untuk kongsikan dengan kita rumusan terhadap apa yang telah kita sama-sama pelajari setakat ini. Baiklah. Dalam atur cara, kita pun telah belajar hari ini mengenai situasi, algoritma dan juga pseudocode. Di situ kita dah belajar bagaimana kita nak ringkaskan daripada situasi jadi pseudocode. Jadi selepas itu kita telah pun belajar membina atau cara. Apa yang kita bina? Isa. Kita bina watak sprite kita tadi yang bernama Rati. Kita dah tukar dah Uyin kita. Ya, betul. Jadi kita dah menetapkan kedudukannya, kita dah buat perubahan pergerakan. Dan kita juga masukkan dialog. Dan kita masukkan lagu. Ya, betul. Jadi itulah rumusannya secara keseluruhan bahawa murid-murid di rumah telah pun mempelajari bagaimana untuk membina atur cara pengaturcaraan ini. Jadi standard pembelajaran kita hari ini tercapai, Cikgu? Ya, tercapai. Jadi saya nak tanyalah Cikgu Afiq tentang secara keseluruhannya prestasi saya sebagai murid cikgu-cikgu hari ini. Saya dah ada dua ganjaran. Kalau nak bagi lebih pun boleh. Bagaimana Cikgu Afiq? Okey, jadi secara keseluruhannya berdasarkan pentaksiran yang kita buat, apabila saya, Cikgu Afiq dan Cikgu Fifi uji Nisa dan murid-murid di rumah, kita dapat mengenal pasti bahawa Nisa dan murid-murid di rumah berjaya. Mencapai tahap prestasi yang tertinggi. Berjayalah kita hari ini. Terima kasih Cikgu Afiq, Cikgu Fifi, Nisa sangat-sangat seronok dan saya pasti murid-murid di rumah juga mendapatkan banyak manfaat dan juga informasi tentang sesi kita hari ini. Saya nak tanya cikgu-cikgu bagaimana kalau murid-murid di rumah nak dapatkan mungkin bahan pembelajaran ataupun latihan pengukuhan untuk topik kita pada hari ini, Cikgu? Okey, baiklah. Murid-murid boleh dapatkan latihan ataupun kuis. Yang pembelajaran hari ini boleh didapati dalam sumberku menerusi portal Delima. Jadi murid-murid boleh minta bantuan ibu bapa atau penjaga untuk kepautan yang tertera di skrin anda. Semoga adik-adik murid-murid di rumah semua dapat melakukan latihan pengukuhan dan memantapkan penguasaan untuk topik kita hari ini, iaitu Ayo kita bina. Terima kasih sekali lagi Cikgu Afiq, Cikgu Fifi, kedua-duanya dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 82. Saya hari ini sangat-sangat seronok dan saya dapat ganjaran. Tengok robot saya pun seronok. Robot saya ada ganjaran. Baiklah, janji murid-murid di rumah jangan lupa untuk sentiasa lakukan latihan dan memantapkan penguasaan anda semua. Terima kasih semua. Saya Nisa K. Kita jumpa lagi di Didik TV KPM.
Didik TV KPM.